Proses pengundian hari ini dilihat didominasi pengundi muda. Kebanyakan mereka bersemangat dan keluar lebih awal untuk mengundi berbanding pengundi lain. Pengerusi SPR Datuk Sri Ramlan Harun berkata ia pendekatan bijak berbanding memilih untuk keluar mengundi pada saat-saat akhir. Keadaan agak seimbang. Ada beberapa saluran kita tengok kumpulan muda lebih ramai daripada logam emas. Tapi kebanyakan keadaan seimbang. Alhamdulillah. Ramai orang muda keluar awal pada kali ini.